Bayang kita tak sah. Mana ada satu negara dalam dunia recognize kita? Ada. Sekali kalau you tanya saya, patutkah ada pilihan raya? Saya kata patut. In fact, patut dah lama dah pilihan raya ni. You know, kerajaan yang ada ni, kerajaan tak sah ni. It's illegitimate government. You must have a government that has complete legitimacy, you know, keasahan. Dia kena kerajaan yang sah. Kerajaan kita tak sah. Mana ada satu negara dalam dunia recognize kita? Ada? Tak ada. Bila PM dilantik hari tu, tak ada siapa pun hantar surat congratulate dia? Ada ke? Tak ada. Even our neighbours pun. Dia aja yang duduk pergi. Pergi mestilah orang sambut. Ha? Bukan musuh. Kawan kan. Tapi tak ada dunia. Bila dunia tak recognize you, you know, you kena ikhtiar nak tentukan apa ni. You have a government that is recognized. Itu basic. Bukan saya saja nak itu nak. You must have in this country a legitimate government. Tengok sekarang, kerajaan sekarang tak stable because it's a combination of so many characters, so many parties. So, PM sentiasa kena main politik antara parti lah. Yalah, dia orang kata kerajaan ni sah, betul lah. Ini kerajaan istana ni bukan kerajaan rakyat. Dari segi konstitusi dia okey lah. Sah dalam negeri ni. Tapi, orang luar tengok lain. People assess the government from different angle. Is this an elected government? No, this is not an elected government. Nah, berapa orang senator jadi menteri? Menteri kanan pun senator. Saya pun heran, katalah.